Udah mesen sok. Yo, trennya injok, main di tren. Buat tiang pa. Ya non mulsi bagu gen. Tren bari injok, tik tak sok pa. Sagong rekjok tren ko. Kali non mulsi bagu gen eh cede. Bye bye. Sep trennya. Cari gua tiang sadal dek. Mulsi gua naik pa. Ya sok pa jok. Main di ini dek pa kupa. Ya sok. Nah baru biap cem sandina gen. Sikit ratu injok. Tapal para di kompetisi na. Dah tenggelam. Bunuh sih dengan bang. Kamu. Ayo. Ayo ni nak lagi macam ni. Yang sen ramah siapa ya? Yan biap rai mana rotok injok mande de chungja pangja de mong ba mamang complain dong jaw organizer ni ba fresh song ko yan exact bisuni je ko muk songi don shwa ko not naigan e babu diploma mang certificate mang goya dale tak ko mane diploma mang ha ma boro ko kamena ko pi mang asul mang anak ko sending bird mane bu diploma mang anak ko ha o kamya Oke, ini sudah diploma manjan ah. Gere sudah diploma na biar biar rasmi nakon training rasmi nakon diploma manjan ini mereka diploma muncul aja Ya, oh ITS kemukun sengir anak anak lo. Ya nuksko gue dale, ya nuksko manjau. Sumai, orang nak mana gimen? Alang roteng ha? Mangga ni sotengah tak leh. Mangga ni alun ni ya. Ni kita nak try kan. Cungku jang ode mangga tham mang beli pun ada. Ni badal. Kau kena nanggen kon. Ya. Bang khalu nanggen. Sekang pun ani menurut acinya bang khali. Ya mui tu, nana mui tu, jodoh dia belak. Rumli kalah ya, al jod no nama manja, kan suri pak. Ya. Unjuk dari itu unjuk. Ya, good. Ya, dah le semua aku singa, isol bi aku singa, suka ha, kusi bong ha. Pisal dunjuk kau yang betam sih deh, lepi saldo sinjuk. Nuksek, kisah cik. Namkala beda size. Enak, Betul, genseng, kau tuh kau beri nak? Ya ya. Oh, dia pelal jok. Oh, kau susu ke? Kau pun. Betul ah? Kiji sir, cas ni.
Hai. Ya ni mana? Hai bukitar. Recas ni suskuwa. Kijisa recas ni suskuwa. Ya belakamu. Dikit dikit bisu apa ni? Potret. Potret jolako kalau kita. Deh ada jolako kalau jolako. Deh dikit dikit bisu kat dikit dikit pelan ni. Dikit dikit awak dikit dikit. Oh deh betul sok. Kumai nang macut ayah ha. Mana tahu deh price pun gunok. Hai ada. Kakak. Citer nak tuk ya, longin sila nak tuk pak. Strap sal plus ah, ye deh. Citer ni agak lah. Okay, sila ya nak tuk deh. Cet plamo. Dapat ceki. Ceki jiko gubi abi deh. Lak ni ko mana dongeng na William nak karo. Hei, jangan deh. Okay, ya rang cancellation. Ya rang. Ya rang. Bawa cancellation last kepada. Last kepada ya. Kiji sir, cakap tam cikunga last. Cakap cikunga. Kisar cakap cibung asa yang last sangat kebal. Kawan kap mai, mai tak kicu ngah. William nak aru cek kicu mana kebab birah. Kisar cakap supua. Cikon double jimni, jimni malik rang deman. Semaya gemuk tak kau. Bisung cek kipong wat ya bisungan. Ada dal de biar tangan wansang jok price ko. Yang lu mana? Aku belum arahkan. Semai puna, hana. Bagaimana dah price puna aku pasti niat sana. Yo, yang cancellation lah. First cancellation, last mat kebab. Okay. Yang last so ni okay jom. Sebab cancellation, hajat cik nak mana? 209. Gold three. Gold three. Gold three. Hey, double hana. 293. Double one kebar ayam jok na. Mandi ada ramah nak tukun salan namang nak kita nak ada. Mama naik nataan salah ya salut ke mana nato? 867. Dah nunu bisa aku rasa tanya sahaja. Hello, makhluk. Hello. Hello. Anta nombor kau bisa berapa? Ini apa no? Kas ni. Seven number one. Oh, babu sama na. Babu nan gua mah? Nan mana mana tuk ke kira? Nan mana mana dong ya kira? Nan mana mah? Sama na. Baba mana? Turi sama no seven five three. Seven five three. Ini apa no? 599. Ini apa no? 6 double 1 ya pak? 763. 763. Ini apa no? 384. 384. Ini apa no? 384. Seven two zero. Two nine three. Serial number.
Translation berapa ya? 198 Lihat muka kau ni nak? Kasih tu cici orang kat deh, gubat pat-pat di saling ana. Ya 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 baca. Baca kerjaan susni kini. Three, four, five. Seven, zero. Eight, one, two. Seven, one, two. Ini sama nomor 380. Bumi mandek ni. Ada price net Citol. Oh, ini Citol kau nanti jaga apa cancellation. Ini nomor 579. Special macam sah. Mari kita cuba nak tengok. Jadi, oi, jadi pusing ya. Yang cecil nak tok. Dalam nak kepan nak tok ni. Kiji dalam nak pasal. Kaman kap mana deh? Ya kaman kap. Pasung ni kaman kap. Ini apa nama? Ah kaman kap. Ah kaman kap. 756. Translation last yang kang apa? Last untuk dia. 449. Yang terakhir yang last. So kepa kau ni ha? Translation ni kau. Yang first kepa. Dari price untuk aku yang nak. Semua yang nak cekum ane mungkin nak pakar kaya. Four five. Mai alci gua. Tiket number 391. Mai alci gua, mai alci. Ya ko. Anjung dau dihain apa? Memori ko manager mengingat diri taksi dengan perkenan mo. Entahlah sih dom cunang ya. Baru ni orang mai hitung kan? Hard price ko manang pa yan. Tam pa hero yan. Yang marak. Ya, sudah. Nah, tadi mana ni? Tadi si mana? Si yang berumpun sama. Mana lah, macam macam mesti yang berumpun sama.
Dal ni second hero yan. Ya, laksa dah cukup kena. Ya boleh ni, ya sungguh ni. Pada jangan orang pukri serpi kara. Jangan ni jangan cakap orang pukri serpi kara. Ini hasilnya. Dal ni hero. Hai angcipa mukar pok, angcipa mukar pok. Hai. Deh niat punya. 25, serial number. Dal ni champion yang lak kini hajar kubur ko mana kepa saurong ingen. Lalu ni naya, ya, topi kan kepa ingen jo. Mukar, ah topi opo ya, sarana. Nama nama, alai bram. Lak kini hajar kubur ko saurong ingen. Mira baru ni atau main kan? Kalau kita turun atau di mana? Ini kita di mana? Ada yang berat yang berat. Nang nang berapa? Ada yang berapa? Ayo sumpah mana tengah sumpah? Luar film murah di mana? Film murah. Luar film murah. Satu kali nak kita main mana atau kita mana? Deh deh, foto bijak muzak, foto kan? Foto. Biasa orang mana juga dia lupa dibawa. Kelat pula tak? Mesti lupa. Selate. Deh, macam tu pun, siapa sahaja yang macam.